Jika terlupa kata laluan, sila klik pada pautan "Click here" di sebelah "Forgot your password". Masukkan maklumat user ID, email dan verification code. Klik butang Submit. Kata laluan sementara akan dihantar kepada email yang didaftarkan. Sila log masuk menggunakan user ID dan juga kata laluan sementara tersebut. Anda akan diminta untuk menukar kata laluan kepada kata laluan yang baharu. Masukkan kata laluan sementara pada ruangan password. Masukkan kata laluan baharu mengikut polisi keselamatan yang ditetapkan. Klik butang Submit. Akhir sekali, kata laluan telah berjaya dikemas kini.